Hai guys, nggak tahu tak hari itu saya tengok di DM friend the movie. Macam mana Mika cerita tu? Ha? Mika macam mana cerita? Ha? Best tak? Macam Mika Mato best ke? Didi and friend best? Kakak Didi and friend. Ha? Kakak Didi and friend. Zara Didi and friend ke Mika Mato best? Dua-dua. Tapi kakak nak tengok Barbie. Mika? Bosan. Nak tengok lagi kan? Mika nak tengok tak cerita tu? Baba. Kalau rasa Baba nak bawa lagi kan Mika, Mika Zara nak tengok tak cerita tu? Cerita apa? Cerita Didi ni. Cerita lain ke boleh? Cerita lain boleh. Okey, Zara macam mana? Aku tak nak tengok. Nak tengok cerita lain ke boleh? Berapa bintang? 10 ke berapa? Dia ada berapa bintang je nak okay, bagi? Okey, Baba ada 5 je bintang. Mika nak bagi Didi and friend berapa bintang? Ada 5 bintang. Ha. Oi. Kalau Mika Mato? Okey, Mika Mato, Mika nak bagi berapa bintang? Mika Mato. Nah. 10 lah. 10. Baba? Baba bagi Mika Mato 5 bintang. Kenapa? Bosan ke? Ha? Bosan ke? Mika Mato? Ha. Mika Mato best. Habis tu bagilah bintang sikit. Okey lah. Kamato bawa bagi 200 juta. Ha, Mika bagi Infinity. Ui, Infinity? Maksudnya? Maksudnya 100 banyak kali. Eh, bukan. Tukar. Infinity dekat DDM Friend, Mika Mato 100.